E kembali dalam segmen bual bis bis Malaysia. Saudara, pengurusan sumber manusia merupakan elemen penting dalam sesebuah syarikat tidak kira saiz besar atau kecil. Memandangkan sumber manusia merupakan nadi penting untuk menggembleng operasi yang seterusnya menjadi penentu kejayaan produk perkhidmatan dan syarikat. Jadi untuk itu pada petang ini, bagi mengupas lebih lanjut topik kami pada hari ini, kami bawakan khas ke studio Encik Sidki Hassan, beliau pengarah Pusat Sumber Manusia Kebangsaan, Pembangunan Sumber Manusia Berhad yang sudah pun berada di sisi saya pada petang ini. Terima kasih Encik Sidki kerana sudi bersama kami. Baik kita akan memperkatakan mengenai sumber manusia. Iaitu salah satu pengurusan yang dapat membina modal insan yang baik. Ya. ya? baik. Apakah peranan NHRC dalam membantu usahawan? Um, terima kasih, Azrin. Ya, sama. uh, NHRC sebenarnya berperanan untuk membantu uh, PKS dalam mempertingkatkan kualiti uh, tenaga kerja mereka. Mm -hmm. Dan ini merupakan salah satu daripada inisiatif oleh pihak kerajaan kerana kita cukup faham bahawa IKS mereka tidak mempunyai keupayaan dari segi kewangan untuk mempunyai satu jabatan sumber manusia mereka sendiri. Ya. Maksudnya IKS kadang-kadang mereka cuma mempunyai kurang daripada 10 orang pekerja. Jadi hmm. mereka tidak mampu untuk uh, menggaji seorang uh, pengurus sumber manusia secara sepenuh masa. Sebab itu hmm. itulah peranan uh, NHRC NSRS sebenarnya. HRC. Ya. Baik, setakat ini memang efektif dana dan juga kalau khidmat nasihat bagi IKS ini yang telah pun ditaja oleh kerajaan. Ya. Malaysia ini ya. setakat ini. Setakat ini hmm. uh, sebagai contoh untuk portal NHRC, hmm. kita setakat ini secara terkumpulnya kita mempunyai hampir 33000 apa um, uh, pen, uh, pengguna hmm. yang berdaftar dengan portal kita ya. uh, 33000 ini mewakili segala sektor IKS um, dan juga terdapat juga antara mereka yang merupakan syarikat-syarikat um, besar hmm. so maksudnya mereka mendapatkan banyak maklumat daripada portal kita so bagi kami itu merupakan satu pencapaian yang cukup memberangsangkan. Tapi NHS lebih fokus kepada sektor IKS berasas ya. sasarannya? kenapa ya. tidak syarikat-syarikat besar? Oh, kerana bagi kerajaan berpendapat bahawa syarikat besar mereka mempunyai um, keupayaan dari segi kewangan untuk mempunyai hmm. satu uh, jabatan uh, pengurusan sumber manusia yang ya. yang sebelengkap. Hmm. Uh, jadi fokus kita kepada IKS uh, tetapi kita tidaklah pula sampai satu tahap menafikan ataupun uh, menolak pendaftaran oleh syarikat-syarikat besar mm -hmm. uh, dengan portal kami. Mm -hmm. Setakat ini bagaimana dengan pendaftaran oleh pihak IKS ini? Uh, cukup memerangsangkan. Mm. Cuma kita sedang uh, berusaha untuk menggandakan usaha. Kerana kalau kita lihat statistik daripada syarikat-syarikat uh, yang berdaftar dengan Surajaya Syarikat Malaysia, mm. hampir 97% daripada mereka merupakan syarikat-syarikat um, yang berstatus IKS. Ya. Yeah. Jadi kita sasaran kita adalah kita hendak memaksimumkan capaian kita supaya uh, IKS ini mereka uh, uh, maklum tentang uh, perkhidmatan dan produk yang kita tawarkan Yang hampir 95% kepada mereka uh, perkhidmatan ini merupakan yang kita kata percuma percuma Percuma. Mm -hmm. dan ramai <tuh> yang mungkin tidak tidak tahu akan khidmat ya, yang yang ya. telah disediakan ya, ini. Baik ya. kalau kita cakap golongan IKS ni cik Ziki kita boleh memperbaiki proses pengurusan sumber manusia mereka supaya mereka dapat menjalankan perniagaan dengan lebih baik ya. dengan lebih efektif tetapi pertumbuhan IKS ni kalau ya. kita lihat banyaknya berada di luar bandar. Jadi bagaimana ya. NHRC nak mendekatkan diri dengan mereka ini yang berada di uh, luar bandar? Ya, terima kasih hmm. Lin. Sebenarnya itu satu uh, apa ni observation atau hmm. pemerhatian yang cukup tepat. Ya. Kerana um, uh, IKS di luar bandar mereka tidak mempunyai um, akses kepada banyak Program-program insentif yang disediakan oleh kerajaan berbanding dengan IKS yang yang berpusat di kawasan bandar. Ya. Sebab itulah dengan inovasi kita program-program kita sebenarnya berlega di luar daripada lembah kelang. Hmm. Kita mempunyai roadshow dengan rakan strategik kita di kawasan-kawasan di negeri-negeri negeri, termasuk di Sabah dan Sarawak. Malahan kalau pada bulan lepas kita mempunyai program di negeri seperti Kedah, Terengganu dan Kelantan. So matlamatnya ialah untuk kita menyampaikan ataupun mewujudkan kesedaran tentang perkhidmatan yang kita berikan ini kepada uh, uh, IKS di luar bandar. Kita maklum bahawa uh, sebelum ini banyak aktiviti-aktiviti kita berpusat tertumpu di kawasan-kawasan bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru dan juga Pulau Pinang. Ya. Hmm. Jadi apakah kempen-kempen yang boleh dikongsi bersama kami setakat ini dalam membantu mereka ini? Kita pada peringkat negeri-negeri, uh, kita wujudkan kerjasama dengan agensi-agensi um, kerajaan negeri yang bertanggungjawab untuk um, mengendalikan program-program yang berfokuskan kepada AKS. Mm -hmm. Jadi dalam... Uh, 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 aktiviti aktiviti kami itu, kami sediakan kita kita edarkan banyak buku panduan secara percuma kepada AKS supaya mereka memahami bahawa keperluan untuk menguruskan tenaga kerja dengan lebih cekap akan membantu mereka meningkatkan produktiviti dan juga memperbaiki daya saing mereka. Mm -hmm. Dan yang terbaik adalah hard copy ya. Eh? Beli yeah. buku tu senang yeah. bagi mereka yeah. untuk merujuk mm. kepada mm. ada mm. saya nampak Cik Siti yeah. bawa beberapa jenis yeah. buku yang mungkin boleh kongsikan bersama uh, penonton. Ya. Kita ya, yeah, terima kasih Helin. Yeah. Sebenarnya saya bagi contoh ini sistem pengurusan prestasi untuk perusahaan kecil dan sederhana. Mm. Kita memang wujudkan buku ini untuk berfokuskan kepada IKS supaya senang menjadi rujukan kepada mereka. Yeah. Selain daripada pengurusan prestasi, kita juga ada Uh, mengeluarkan buku bagaimana hendak uh, me mewujudkan manual pekerja mm. manual pekerja ini merupakan satu panduan kepada uh, majikan AKS bagaimanakah mereka hendak uh, mewujudkan undang-undang tata cara ataupun code behaviour code untuk mm. sesebuah organisasi yeah. dan uh, selain daripada uh, hard copy ini, kalau mereka berdaftar dengan portal kita, mereka juga boleh uh, download uh, dalam bentuk word Maksudnya hmm. mereka boleh download dan mereka boleh ubah suai kandungan sesuai dengan keperluan ataupun polisi syarikat masing-masing. Hmm. Ya, dan apakah sebenarnya cabaran yang dihadapi oleh sektor IKS dalam isu pengurusan sumber manusia ni setakat ini? Salah satu cabaran utama adalah bagaimana mereka hendak mengekalkan kaki tangan mereka. Sebabnya hmm. banyak kaum pekerja menjadikan uh, uh, kerja mereka di sektor IKS sebagai batu loncatan untuk mereka mendapatkan pekerjaan yang lebih baik di syarikat-syarikat besar. Jadi syarikat-syarikat IKS mereka tidak mampu bersaing dari segi keuangan, dari segi pakej ganjaran bulanan tersebut dengan syarikat-syarikat besar. Tak boleh menggaji pengur, gaji pengurus yang tinggi ya, sebagai ya, betul, contohnya. Betul, ya, betul. betul. Memang, memang, memang akan menjadi, IKS akan menjadi batu loncatan kepada setengah mm -hmm. uh, Setengah Jadi bagaimana, Bahagian. bagaimana NHRC membantu? Uh, kita membantu dari segi uh, peningkatan latihan dan juga uh, kesedaran kepada IKS, uh, pengusaha IKS bahawa hmm. Uh, terdapat beberapa alternatif cara bagaimana mereka boleh meningkatkan kemungkinan untuk mereka uh, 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 mengekalkan pekerja mereka. Hmm. Uh, Pakej boleh jadi mereka dari segi kewangan, mereka barangkali tidak mampu ber bersaing dengan syarikat besar. Tetapi dari segi fleksibiliti kerja, dari segi uh, peluang untuk uh, kenaikan saya kita berpendapat lebih lebih besar peluang itu berada di, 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 di uh, sektor IKS. Kerana mm. kalau syarikat yang besar mereka bersaing dengan ramai pekerja-pekerja yeah. dalam mm -hmm. kelas yang sama. Tapi kita nak juga usahawan IKS ini bergerak kepada menjadi satu institusi atau syarikat yang lebih baik, lebih besar kan? Ya yeah, betul. Ha jadi bagaimana? Uh, sebab kan? tu dalam uh, seperti yang uh, Hazri sebut tadi, kita sebenarnya pekerja merupakan aset yang paling bernilai. Yeah, yeah. Jadi kalau mereka hendak membawa perniagaan mereka ke satu tahap yang lebih tinggi, mm. mereka perlulah uh, memberi perhatian bagaimana hendak memperbaiki kualiti produktiviti dan juga kompetensi para pekerja mereka. Dalam waktu yang sama, mm -hmm. mereka perlu kreatif untuk memastikan pekerja ini tidak berpindah ke majikan yang lebih besar apabila mm. mereka memperoleh uh, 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 kemahiran yang baru. Bila bagi insentif-insentif yang yeah. istimewa yeah, kepada yeah, mereka yeah, tu. Baik, mm. apakah struktur organisasi yang terbaik buat IKS yang um. boleh di berikan kepada mereka contoh? Kalau struktur organisasi tersebut, kalau kita tengok trend yang berlaku di negara mm. maju, mereka mempunyai dari segi eh uh, carta organisasi, mereka mestilah carta organisasi yang simple, mm -hmm. tidak terlalu rumit. Maknanya ada pengurus. Ya, pengurus. Ada balik lima orang contohnya. Ya, lah. barangkali pengurus mereka uh, mengendalikan banyak multitasking. Ah uh -huh. uh, multitasking, sebab itu bila multitasking mereka mungkin tidak mempunyai kemahiran yang spesifik mm. untuk pengurusan semua manusia. Sebab right. itu kita tawarkan perkhidmatan. Maksudnya mm. apabila pengurus ini mempunyai apa-apa persoalan tentang mm. teknikal ataupun undang-undang pekerjaan di Malaysia mereka sentiasa boleh menghubungi kita mereka boleh mendapatkan rujukan di portal kita. Semuanya secara percuma. Semua secara percuma. Mm -hmm. Jadi But, but, pengurusan sumber manusia ni kalau saya adalah tahu sikit sebanyak sikit secara asas dia mm. lah cik siki mm. dia kata proses yang paling penting dalam pengurusan sumber manusia ni ialah proses inbounding dan yeah. outbounding iaitu yeah. proses kemasukan dan pengeluaran yeah. boleh terangkan kepada kami uh, yang lebih lanjut lagi ya yeah, uh, peringkat awal ya mm. apabila uh, IKS mengambil pekerja yeah beberapa kriteria perlu ditekankan. selain daripada kelayakan pengalaman hmm. kesesuaian personaliti uh, setiap so seorang pekerja dengan budaya syarikat barangkali uh, budaya kerja di tempat yang sebelum ini berbeza dengan hmm. budaya kerja tempat sekarang jadi proses onboarding atau proses orientasi itu harus berlaku dengan secara yang tersusun hmm. supaya uh, pekerja berkenaan maklum dan mudah menyesuaikan diri menyesuaikan diri mudah menyesuaikan diri dalam waktu yang singkat mm. supaya dia dalam waktu yang paling singkat mereka boleh uh, memberikan fokus kepada uh, kerja hakiki mereka. Mm -hmm. ya. Apakah masalah yang sering pihak IKS ini minta bantuan daripada pihak NHRC um, yang dapat diselesaikan dengan baik? Ya, uh, kita banyak persoalan kita terima uh, persoalan tentang isu-isu yang asas. Mm. Contohnya uh, pengiraan overtime elaun mm. lebih masa tentang a EPF uh, apa semua uh, itu EPF kadang -kadang ya kadang-kadang mereka pun a uh, kabur tentang ya, ya. potongan EPF, hmm, berapakah hmm. berapa harikah cuti sakit yang ya. ditentukan oleh uh, hmm. akta pekerjaan dan juga bagaimana proses untuk uh, katakanlah jika ada pekerja mereka yang mempunyai masalah disiplin, bagaimanalah nak menangani proses uh, disiplin tersebut? Hmm, hmm, hmm. Uh, kerana dalam undang-undang uh, pekerjaan kita kita mempunyai satu panduan yang jelas bagaimana hendak menangani isu-isu masalah disiplin Dan pekerja harus mengikutinya atau boleh diubah suai mengikut kesesuaian sebenarnya kalau mengikut keperluan akta Pekerjaan 1955 mereka hmm. harus mengikuti apa ni step by step atau hmm. setiap langkah kerana kalau majikan gagal untuk mematuhi proses tersebut ada kemungkinan tindakan, tindakan ya? mahkamah sebab itu kita pun ada satu buku bagi bagaimana mengendalikan siasatan dalaman. Jadi hmm. dalam buku ini kita perjelaskan secara detail setiap langkah ke arah menangani isu disiplin pekerja ini untuk penting untuk melindungi pemilik IKS daripada kemungkinan tindakan mahkamah mm -hmm. yang akan merugikan mereka. Mm -hmm. mm. Baik um, bajet 2017 akan dibentangkan hujung mm. bulan ini tak lama lagi. Jadi apakah harapan di dalam sudut uh, pengurusan sumber manusia ini bagi kita mengetengahkan juga perniagaan dan bisnes dan ekonomi negara kita. Mm. Saya so, bagi kami di uh, NHRC mm. dan juga di pembangunan sumber manusia berhad dan itulah harapan kita adalah supaya kerajaan memberi perhatian yang uh, lebih kepada uh, uh, peningkatan produktiviti dan juga kompetensi kaum pekerja. Mm -hmm. Sebab kita bercakap tentang uh, uh, matlamat menjadikan Malaysia negara maju men menjelang tahun 2020 yeah. dan tahun 2020 cuma tiga tahun daripada, yeah, yeah. daripada sekarang. Mm -hmm. Dulu Jadi, kita cerita 2020 lama dah, yeah. dah, dah dekat dah. Uh, yeah. So sekarang tinggal dalam lebih kurang 3 tahun saja. So 3 mm. tahun bukan satu jangka masa yang panjang. Mm -hmm. Jadi perlu ada kita mengharapkan ada langkah insentif yang sel drastik oleh kerajaan dalam belanjawan akan datang untuk memberi rangsangan kepada insentif kepada AKS supaya memberi lebih perhatian kepada latihan dan juga uh, uh, ke, uh, pembangunan para pekerja mereka. Isu pekerja asing akan adakah akan menjadi masalah menjelang 2020 nanti. Saya rasa sebagai negara yang membangun kita mm. masih memerlukan mm. Sebab apa yang disebut oleh Yang Mak Berhormat Timah Perdana Menteri tentang pekerjaan 3D. Ya. 3D masih lagi sesuatu yang uh, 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 tidak uh, sesuatu yang menjadi cabaran kepada uh, sektor ekonomi negara. Mm -hmm. mm. Jadi terima kasih kami ucapkan kepada Cik Siki kerana uh, sudi bersama kami untuk kita mengetahui dengan lebih terperinci lagi bagaimana pentingnya modal insan ini sedikit cik siki saya berikan peluang beriski beri ucapan sikit kepada mereka okay. di luar sana. Kita sebenarnya kita memang mengalu-alukan a uh, a uh, uh, pemilik IKS ataupun pengurus mereka untuk berdaftar dengan portal kita. Kalau mereka mempunyai apa-apa masalah bersabit dengan isu pengurusan sumber manusia, mereka hmm. sentiasa boleh menghubungi talian bebas tu kami. Kalau mereka perlukan salinan buku tersebut, mereka sentiasa boleh menghubungi kita dan boleh datang ke Pejabat Pembangunan Semua Malaysia Berhad untuk mendapatkan salinan buku-buku sebegini. Kalau nak jumpa pegawai untuk mendapatkan perkhidmatan memang kita secara alu satu persatu. Ya? Kita sediakan hmm. sisi khidmat dan sihat secara individu dan yang penting secara percuma. Hmm. Ya. Itulah yang terbaik yang diberikan hmm. oleh kerajaan, yang ditaja oleh kerajaan Malaysia itu yang ya. mana kita nak dapat. Kalau percuma dapat khidmat dan pertolongannya. Ya. Ya, Terima kasih Cik Siti. Beliau ialah Pengarah Pusat Sumber Manusia Kebangsaan dan Pembangunan Sumber Manusia Berhad yang sudi bersama kami untuk memberi penerangan tentang bagaimana pentingnya pengurusan sumber manusia di dalam sesebuah perniagaan itu.